Assalamualaikum dan salam sejahtera. Okay, untuk video kali ini saya akan ajar tuan dan puan untuk membuat simple database iaitu berdasarkan nombor kad pengenalan kita boleh tahu uh, bila tarikh lahirnya, uh, lahir di mana, sama ada uh, perempuan ataupun lelaki. Okey, so kita tengok. So kat sini saya saya dah letak siap-siap nombor kad pengenalan Okay. So, yang lain ni adalah soalannya. Okay. So, kita tengok pada soalan pertama. Okay. Yang ini dia nak mencari 6 nombor pertama daripada kad, nombor kad pengenalan. Okay. So, kalau kita tengok daripada nombor kad pengenalan ni, 6 nombor pertama ni adalah dia punya sistem tarikh. Okay. Ada tahun, bulan dan hari. So sebelum nak buat tu kita kena pecahkan terlebih dahulu enam nombor pertama. Okey, so sama dengan. Okey, so berdasarkan uh, nombor KP ni, enam nombor pertama ni berada pada belah kiri. Eh. Ha, kat sini adalah kiri, tengah dan kanan. So kita nak ambil yang pertama ni adalah kiri. So kita guna equal left eh, sama dengan left. Okay, sama dengan left. So teks ni kita klik pada nombor kad pengenalan ok koma ok number character ok berapa jumlah karakter yang kita nak ambil so kita nak ambil 6 ha, tutup kurungan and then tekan enter ha, ok so dah keluar dia punya nombor 6 pertama dan dia kata saya letak kat sini saya ubah saya letak 79 Okay. 01 4 ha so 01 14 saya enter je automatik dia akan tukar so maksud dia dia ada sync eh dia sync dengan sel sebelah ha. so kalau sel se sel sebelah berubah berubahlah berubahlah pada sel yang ini Okay. so yang bawah ni kita just tarik saja so dia akan follow formula Okay kemudian kita nak tengok tahun, bulan dan hari. Okay, untuk tiga elemen ni, kita akan refer dengan enam nombor pertama. Ha, yang nombor kad pengenalan ni kita hold dahulu. Okay, tiga perkara, tiga elemen ni kita akan refer dengan enam nombor pertama. Okay, untuk tahun, okay, sama dengan. Okay, so kalau kita tengok dalam enam nombor pertama ni, tahun berada pada belah kiri. Eh? So left sama dengan left ok so klik pada 6 nombor pertama koma ok karakter berapa karakter untuk tahun so kat sini kita ada 6 ok 6 karakter tapi dia dah bagi pecahkan 2 bulan 2 tahun dengan 2 hari so untuk tahun ni ada 2 karakter saja. so kita type 2 ha. Enter. Cukuplah tujuh sembilan untuk bulan pula okay kalau bulan ni dia tak ada left tak ada right okay kanan ni dia tak ada kiri tak ada kanan dia pertengahan perkataan so yang ni kita akan guna sama dengan mid okay mid so dia kata return the mid, return the character of from the middle okay. ha, so kalau bila dah masuk karakter apa ni bilangan yang kedua itu dah kira middle ha, so so sama dengan mid Okay, klik pada uh, nombor pertama, koma. Okay, start, no, uh, start number. Okay, so sekarang ni kita nak cari bulan. Bulan ni bermula uh, yang kosong ni. Uh, 7, 9 ni adalah tahun. Kosong ni adalah bulan. So, kalau kita tengok, dia bermula angka yang keberapa? Okay, 1, 2, 3. Ah, uh, okay, so 3 koma berapa bilangan untuk bulan ni ada berapa karakter untuk bulan sama juga ada dua tutup kurungan so enter so, dapat kosong satu ha. ok saya so, buat note sikit left mid ok untuk hari ni ok untuk hari kita guna right ok sebab apa dia berada pada pada belah kanan. Okey, kalau kita klik dekat sini, ha, sini bukan kanan dah. Ada ha, dia dalam middle. Tapi sebab kita klik pada sel enam nombor pertama ni, dia adalah pada belah kanan. So sama dengan right, klik pada enam nombor pertama. Koma right ni cara bacaan ni cara bacaan ni adalah bermula dari belakang eh daripada kanan. 4 1. So ada berapa karakter? Ada 2. Uh, kalau kata left tu bacaan uh, Rumi uh, kalau right ni bacaan Jawi uh, ok so dah koma 2 enter uh, so kalau kita tengok betul tak ok 79,91,14 so betul eh 79,91,14 uh, so sama so harik 3 kotak ni and then tarik ke bawah so dahkan yang bawah ni akan dapat jawapan juga Okay, tarikh lahir. Okey, so tarikh lahir ni adalah uh, hasil gabungan tiga elemen ni. Uh, kalau kalau kita tengok enam nombor pertama ni bukan ada, ni bukan tarikh, ini adalah teks. Teks biasa. Uh, cuma kita dah separatekan dia jadi uh, mana tahun, mana bulan, mana hari. So tarikh lahir ni kita nak a uh, combinekan tiga elemen ni jadikan dalam satu bentuk tarikh yang mengikut format yang betul. Okay, so kita guna sum dengan uh, Untuk tarikh kita akan gunakan date eh D -A -T -E. uh, D-A-T-E Date uh, So, bila type sum dengan date automatik akan keluar Tiga uh, syntax So, yang pertama ni adalah year uh, Bila double pada year ni Kita kena klik pada tahun uh, Itu adalah year eh, comma. So next dia akan masuk pada month. So klik pada bulan. Comma. So next adalah day iaitu hari. So macam saya ni saya tak nak klik. Sebab apa dia dah makan ruang. Okay so tapi tak apa walaupun tak boleh klik. Saya boleh still type. So kita tengok kat mana location dia. So right uh, sorry hari ni adalah kolom F. Paris yang ke tujuh-tujuh. Ha, so saya type F77 So automatic dia akan keluar warna ha, So kalau kita tengok kat sini B, E, F ha, Baris yang sama cuma kolom yang lain Ok tutup kurungan And then enter ha, So jadilah bentuk tari yang betul Ok 14.1.79 Ha, so yang atas ni tarik je daripada atas sampai bawah Okey, so next kita tengok pada tarikh semasa. Okey, so, uh, untuk topik yang time and date, uh, kita boleh guna shortcut ataupun kita boleh guna formula. Uh, Okey, kalau formula dia guna sama dengan today. Uh, Okey, untuk tarikh semasa. Uh, Okey, yang ini sama dengan today, buka kurungan, tutup kurungan, enter. Atau ataupun cara lain tuan boleh tekan control semicolon eh control nota bertindih. Ha, ah, pun boleh juga dia akan keluar tarikh. Ah. Cuma kalau kita guna ah, formula dia punya sifat dia adalah ah, update eh auto update. Kalau kita guna manual, kita guna shortcut, dia tak update. Ah, itu je beza yang ada, yang ada formula yang tak ada formula ok yang ni tak apa saya just buat formula ok tahun semasa ok sama dengan kita guna year ok kita nak ambil tahun sahaja ha, nak type boleh tak ada masalah tapi kita nak guna formula so kita guna sama dengan year klik pada tarikh semasa Okay, benda yang berkait tahun semasa berkait dengan tarikh semasa ha, dia takkan berkait dengan yang lain okay? ha, so tutup kurungan enter ok tahun lahir so sama juga macam tahun semasa cuma location dia lain okay? sama dengan year ha, tadi kita dah klik tarikh semasa sebab kita nak cari tahun semasa untuk tahun lahir kita kena klik pada tarikh lahir ha, tutup kurungan enter Okey. Yang umur ni saya tak nak guna cara year frag, saya nak just tolak biasa je. sama dengan tahun semasa tolak tahun lahir. Ha kita guna cara simple je. Ah ha, ataupun pada tuan dan puan nak guna year frag pun boleh. Kalau year frag ni dia bergantung pada tarikh dan tarikh. Ha kalau untuk umur dia tolak saja. Ni ya, kalau yang cara yang biasa tahun semasa atau tahun lagi saja. Ha, so enter. Okey, so yang empat soalan ni highlight dan tolak je ke bawah. Okey, nombor IKP. Okey, untuk sedia uh, untuk pengaturan tuan dan puan KIC okay, okey, nombor belakang ganjil dan genap ni adalah penentuan kita punya jantina. Okay, kalau genap memang automatik perempuan. Kalau lelaki adalah ganjil. Ha, okay, so kat sini kita nak tengok nombor IKP. Okay, sama dengan. Okay, kalau kita tengok pada nombor IKP, okay, nombor I ni ada paling kanan sekali. Okay, kat sini so kita guna sama dengan right. Okay. So, text, klik pada nombor KP. Okey, yang last kali ni, kita tak perlu guna. Ha, kita just tutup kurungan saja. Sebab apa? Bila ada buka dan tutup kurungan dalam sesuatu syntax ni, means adalah ha, pilihan. Sama ada kita nak isi boleh, tak nak isi pun ha, tak, ha, tak apa. Tak ada masalah. Ha, cuma kalau kita just nak ambil satu karakter saja, kita tak perlu tekan koma satu. Ha, kita just tutup kurungan enter saja. Kecuali kalau tuan-puan nak lima karakter, enam karakter, kena mention. Koma lima, koma enam, ha, tu kena letak lah. So macam ni saya tutup kurungan, saya enter. Ha, so nombor dia adalah tujuh. Kalau kata saya tukar jadi A3, ha, A3 ha, lah yang keluar ha, ok so tarik ke bawah Okay, right and then klik pada P ni ha. ok keganjilan so sebelum kita nak cari jantina yang ni saya tukar dulu sebab macam salah sikit ha, macam ni Okay, so sekarang kita nak cari jantina. Okay, sebelum kita nak buat jantina, kita kena tengok dahulu nombor ni sama ada ganjil ataupun genap. Ha, kat sini dia akan tentukan. Okay, sama ada nombor IKP ni adalah ganjil ataupun genap. Baru kemudian dah dapat bahagian keganjilan ni Baru kita boleh dapat untuk jantina Ok so, Untuk keganjilan Ok sama dengan Ok kita guna Is odd Ok adakah ganjil Ok uh, Is odd Klik pada uh, Nombor IKP uh, Tutup kurungan and then enter so kalau ganjil dia akan keluar true kalau genap keluar false ok is on and then click pada nombor IKP and then enter okay. kalau ganjil akan dapat true genap dapat false ok so saya so, so, uh, tulis sikit ganjil true not nah, false ok automatic laki perempuan ok ini untuk sistem IC saja eh ha, kita guna is odd ha. Dia ada juga E7 E7 ni adakah genap ha, Bila kalau sini ganjil Kita buat E7 dia, dia jadi false Yang genap jadi true ha, Tapi untuk sistem IC ni Kita nak cari jantina lelaki atau perempuan Memang kita kena guna Is, uh, is odd ha, Adakah ganjil Ok so kita nak cari jantina Ok sama dengan So kita ada dua jantina Tak ada tiga ha, dalam dunia ni kita ada dua saja, Ada lelaki dan perempuan So bila ada pilihan lelaki dan perempuan Formula yang paling sesuai adalah formula if ha, Tak ada lain tak, ha, Memang if yang kita kena guna ha, If ke okay, logical test Saya klik pada keganjilan tadi ni ha, Okay, saya klik ke, keganjilan tadi ni Comma Ok so kat sini dah tunjuk dah value if true So kita tengok true Ok kat sini ada true okay, True ni adalah lelaki ha, So philosophy lelaki Tutup ya, okay, Tutup philosophy, Comma Sebaliknya so, iaitu value of false False ini adalah perempuan So matikan dia adalah perempuan ha, Itu saja enter ha, ok katakanlah tiba-tiba saya nak tukar nombor belakang dia ada 6 automatik adalah perempuan kalau so, saya letak genap saya letak 9 jadilah lelaki balik ha. ok dia guna is or oh, eh sorry dia guna if saja. Ha, jika true true ni adalah lelaki kalau bukan true, iaitu false adalah perempuan. Ha. Okay, so kita nak cari hari lahir. Okay, untuk hari lahir. Okay, hari lahir ni adalah berdasarkan hari lahir ni, dia jatuh pada hari apa? Ha, kita nak tengok. Okay, owner nombor kad penerahan ni jatuh pada hari apa dia lahir. Okay, sama dengan teks. Ha. Tuan-puan boleh guna format sel uh, pun boleh tak kisah tapi saya nak guna text so text ni value saya klik pada tarikh lahir koma ok for trophy saya type D 4 kali and then tutup kurungan and then enter so nombor kad pengenalan ni dia lahir jatuh pada hari Ahad eh, Sunday uh, so tarik je so sat tadi okey kod negeri okey kod negeri ni ya okay, kod negeri ni adalah di tengah nombor IC ni kita nak bawa masuk nombor tengah ni pergi kat sini Ha, tadi kita dah guna right dah guna mid dah guna left so untuk kod negeri ni yang sesuai kita nak guna mana satu ni ha, so kalau ikutkan secara logik dia memang berada kat tengah so kita guna sama dengan mid ha, ok memang secara logik memang mid eh sebab dia tengah-tengah ha. So, teks kita klik pada nombor kad perkenalan okey comma okey start number okey untuk kod ni nombor 8 ni nombor permulaan ni dia bermula angka yang ke berapa sebenarnya so kita kira eh ini dah 6 nombor pertama so sengkang ni termasuk juga so ada 7 so bila masuk yang tertengah ni nombor ni dia bermula ke angka yang ke 8 Uh, tuan, puan boleh check IC cuba kira uh, Daripada kiri tu kira satu-satu Betul tak nombor lapan uh, Okay dia start nombor uh, Angka yang ke -8. So nombor karakter untuk kod Negeri adalah dua uh, Tutup kurungan Enter So lapan dua Kalau saya tukar kat sini Tiga uh, belas ha, so automatic akan tukar 13 ha, so kat sini tarik je ke bawah ha, so sama juga dia akan follow ok so bila dah dapat kod negeri barulah kita boleh buat negeri ha, so nak tengok 13 ni dia negeri mana negeri Johor ke Kedah ke Kelantan ke. So, kita tengok macam mana nanti. So, saya dah siapkan jadual negeri. Ya, okay. So, jadual negeri simple Sini saya saya buat. Saya buat sampai nombor 16. Ha, yang ni saya kosongkan dulu. Ha, Asal ni memang kosong. Okay. So, saya kosongkan dulu. Okay. Tuan-tuan boleh buat jadual sendiri. Ha, kukut ada... IC dia sampai 23 ke 24 ha, eh, Itu tuan-puan boleh top up sendiri ha, Sebab asas ni memang ada 16 okay, Sebab semua sampai The last sekali ada Putrajaya ha, okay. So dekat sini untuk code Code ni kita nak follow macam dalam kod negeri Ada 01, 04 Tapi bila saya type 01 Bila saya enter je Automatik 0 tu hilang Okay, kosong tu hilang, dia tak boleh Ha, dia tak boleh nak kekalkan kosong kalau kita guna koma and then ha, kosong satu baru boleh tapi cara ni salah ok cara ni tak betul ha, dia tak boleh nak matching nanti ha, so kita guna kaedah lain ok untuk cari kod ni okay, kita akan guna sum dengan text ha, maksudnya kita nak convert nilai ni pergi format yang kita mahu Okay, sama dengan text so value kita klik pada satu ni Okay, comma Okay, so dekat sini kita nak buat macam ada 0102 so kita kena type 00 ha, tapi sebelum nak type tu yang ni untuk text ni automatic mesti ada false trophy Ha, sebab kita nak buat dalam bentuk format text. Okey, kosong kosong. Tutup fosrofi, Tutup kurungan. mesti ada fosrofi, eh, tak boleh tak ada. Ha, so enter baru ada 01. Okay. Text Lepas tu klik pada nombor sebelah And then buka kurungan ni Fosrofi kosong kosong Tutup Fosrofi uh, kurungan enter kalau tuan buat letak 3 ah dapatlah 3 001 tapi sebab kita nak buat untuk kod negeri ni yang nak cari negeri memang ada dua angka saja ah enter so yang ni boleh tarik sampai bawah Okay, so kita nak cari negeri. Uh, so ada dua, dua cabang negeri ni so kita tengok cara yang pertama eh ha, bukan cabang dia ada cara so kita tengok negeri satu ni itu iaitu cara yang pertama sama dengan Okay. so kita dah ada jadual jadual ni dah memudahkan kita so formula yang kita nak guna ni adalah V lookup ha, V ni vertical so bacaan data tu secara menegak eh, secara menurun 0102 secara menurut so kita kena guna VLOOKUP ok baca dia mengikut kolom uh. ok so VLOOKUP so LOOKUP VALUE ni kita klik kod negeri kat sebelah dia uh, ok klik kat kod negeri sebelah dia koma ok table array ini macam sebelum ni juga kita kena highlight semua jadual yang berkaitan ni ha, kena highlight semua jadual yang berkaitan ni kemudian tekan F4 ha. kalau tuan puan buat satu data saja tak perlu tekan F4 sebab saya ada dua data atas dan bawah so saya kena tekan F4 sebab apa saya nak So, lepas ni, lepas dapat jawapan, saya nak tarik ke bawah. So, waktu tu saya tekan F4. Ya, yeah, supaya dia tak tak lari nanti. So, dah F4, dah F4, K, okay, comma. Ok, so sekarang ni saya nak cari negeri. Ok, so dalam kolom yang kita highlight ni. Ok, negeri ni berada pada kolom yang ke ketiga. Eh, sebab kod yang pertama, nombor yang kedua. Negeri ni yang ketiga. Ha, so, nombor tiga. Okey, comma. Ha, ah, Sini yes. baru kita guna. Sebelum ni kalau kita buat gaji, kita buat markah, saya, saya tak ajar. Ha, ah, comma lagi sekali. Kita just tutup kurungan enter. Tapi kali ni, kita kena gunakan. Okey, sebab apa? Bila koma je, dia akan keluar satu, eh bukan satu. Dia akan keluar dua uh, option. Okey, dua pilihan. True and false. Dia ada maksud dia. Okey, approximate match dengan exact match yang Xproximat ni masuk dia okey andai kata nombor kod negeri tu tak tak ada dalam jadual dia akan ambil yang paling hampir okey yang berdekatan dengan nombor dia okey kalau kita ambil exact match andai kata 82 sebagai contoh 82 tu tak ada kod negeri kod negeri dia 82 tapi tak ada dalam jadual automatik dia akan keluar error Ha, so untuk yang ni sebab kita yang ni kita guna exact match eh. Kalau tak ada kod negeri dia akan keluar error. Ha, yang ni kena guna false eh. Kita just double click pada false saja. Ha, tutup kurungan. Enter. So 13 dia lahir dekat Sarawak tu tak nombor 13. Ha, so betul 13 ha, so ini saya tarik ke bawah Okay anda kata eh saya letak nombor 80 boleh saya enter je NA not available so not not available ni maksud dia dalam jadual tadi tu tak ada rekod 80 sebab last kali adalah 16 ha, kecuali saya letak saya tambah jadual baru saya buat uh, penambahan baru 80 And then set up balik baru ada 80. Tapi yang sedia ada sekarang ni memang tak ada 80. Ha. Okay. Sebab tu kita kena ni lah. Guna false. Ha. So saya tukar balik kat sini. Tuan pun jangan tukar kat sini eh. Ha. Sini dah ada formula. Nanti tuan pun tukar kat sini. Hilang formula dia. So kena tukar pada raw dia. Ha, 02 sebagai contoh 02 adalah kedah ha. tu cara pertama iaitu VLOOKUP ok cara kedua kita nak guna HLOOKUP ok HLOOKUP ni kalau tengok jadual ni jadual ni adalah VLOOKUP ha, macam mana kita nak buat VLOOKUP ha, sorry macam mana kita nak buat kepada HLOOKUP secara melintang Ha, kebanyakan orang tak tahu Tapi tak apa saya ajar okay, Tuan puan ha boleh highlight semua jadual ni Okay, highlight semua jadual ni Okay Right click copy aa, ha, Ataupun Ctrl C pun boleh Okay Kemudian cari satu sel kosong aa, ha, So contoh saya ambil sebelah ni Selang, selang sebelah Okay, right click. So dekat dalam paste option ni, tuan pun akan nampak ikon yang keempat dalam paste option adalah transpose. Ha, nampak tak? Transpose. Ha, daripada menegak, dia akan tukar kepada melintang. Ha, so tuan pun boleh tekan transpose. So siap. Ha, okay, sampai 16. Ha. Okey, untuk negeri yang kedua, cara yang kedua, tadi kita dah highlight, kemudian tekan F4. Okey, cara yang kedua ni, kita nak namakan kita punya jadual ni. Ha, eh, kita nak guna, nak namakan jadual. Ha, ataupun uh, Excel panggil sebagai name range. Ha. Okey, highlight semua kotak ni dahulu, semua jadual ni dahulu. Okay, so dekat atas ni ada name box. Okay, tuan puan boleh tekan, ah, tukar nama eh. Sebagai contoh, jadual negeri. Tapi bila dah jadual, dia tak boleh ada space bar eh. Tak boleh ada space bar. Tuan puan kena letak underscore negeri. Bila melibatkan dua perkataan, bila nak jarakkan mesti ada underscore. Tak boleh jarak space bar. Nah, kalau space bar memang tak boleh. Ha, parameter tu dilarang ok underscore negeri eh? so bila dah namakan dia enter ha, so automatic bila klik kat sini akan nampak nama dia jadual negeri ok so dekat negeri yang kedua sama dengan H lookup ha, so sama juga klik pada kod negeri comma ok table array ni kita kena highlight ha, Okey, kalau sebelum tadi kita highlight tapi kali ni kita tak perlu highlight sebab apa tadi kita dah namakan dia so tadi saya letak apa jadual negeri ha, so saya letak jadual kat sini nampak tak jadual negeri so saya double click bila double click warna merah automatik kat jadual pun warna merah Ini ha, adalah location yang dia highlightkan yang kita namakan tadi ha, tu bestnya kalau kita set dahulu dia punya jad, nama dia ha, terpulang pada tuan-puan nak highlight boleh nak namakan dulu pun boleh ha, tak ada masalah so yang belakang ni sama juga comma row index number ha, tadi column sekarang ni baris so negeri ni baris yang ketiga eh satu dua tiga ha, comma okay, kita ambil exact match false untuk kurungan and then enter so tarik je ke bawah. Ha. Okay, itu saja. Okay, sekian.